Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada pelajar-pelajar cikgu pendidikan muzik tingkatan 2. Baik, jadi kita sekarang tengah belajar tentang gitar kan? Okey, baik, gitar. Tapi ada satu masalah yang cikgu dapati iaitu berkaitan dengan kekurangan instrumen. Di sekolah kita ada lebih kurang 8 ataupun 9 gitar. Jadi, setiap kali kelas pendidikan muzik kita nak main gitar, pelajar ada 18 orang, 20 orang. Jadi terpaksa awak main sekejap, passing kepada kawan, main sekejap. Jadi ini sebenarnya sangat tidak elok untuk latihan alat-alat muzik ya. Jadi, cikgu ada satu cadangan dan cikgu harap semua pelajar dapat memberikan kerjasama. Ini ialah gitar. Dia sangat besar dan dia agak susah kalau kamu datang sekolah naik motor bersama ibu bapa kamu. Susah untuk dibawa. Jadi, kita kecilkan dia. Kepada ini. Baik, ini ialah satu ukulele. Ukulele ialah satu instrumen bertali juga, cuma tali dia ada empat. Ini ialah satu unit yang baru cikgu beli. Cikgu beli di Shopee. Baru saja sampai. Cikgu beli ni sebab nak tengok kualiti dia. Ini harga dia, kita tengok eh. Harga dia termasuk shipping ialah sebaik se iaitu RM63.66. Ya, dia daripada dihantar oleh local seller dekat Malaysia daripada Ceras. Cikgu order pagi semalam kalau tak salah ataupun kemarin. Jadi 2 hari dia dah boleh sampai. Baik, jadi ini cikgu cadangkan untuk kita semua gunakan untuk belajar instrumen. Sorry. Okay. Jadi secara keseluruhannya, ini ialah satu ukulele yang agak berkualiti dan bunyi dia pun jadi cikgu cadangkan kepada semua untuk membeli, setiap seorang membeli. Okey, kalau kamu tengok ni sangat kecil eh. Jadi kalau kamu bawa jalan-jalan pun boleh. Jadi dia tidak bulky, tidak besar macam gitar. Dia compact, kecil dan dia lebih stylo berbanding dengan gitar sebab dia saiznya kecil ni eh. Okey, jadi kalau kamu nak beli, pastikan kamu tanya dahulu cikgu kerana ada banyak di Shopee tu, ada banyak yang murah. Tetapi kualitinya mungkin tidak memuaskan dan dia susah untuk dapatkan tune. Okey, dan intonation dia dekat sini pun mungkin akan lari. Jadi, untuk minggu depan kita akan masuk dalam kelas dan kita akan bincangkan. Kamu boleh order sendiri. Cikgu akan bagi link bagi yang berminat, boleh PM cikgu. Ataupun cikgu boleh tolong orderkan. Nanti barang akan sampai di sekolah. RM63 saja. Kamu top up handphone sebulan berapa? Lebih daripada itu, betul? Okey, baik. Jadi cikgu akan jumpa kamu lagi dalam kelas pada minggu depan. Kita akan bincangkan tentang perkara ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye.